Ar-Rahman Ar-Rahim. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hoi, hujan ni. Tak tengok kiri kanan ke? Lah, sikit je pun. Berkat. Tapi kan, solat awak tadi batal. Sebab bacaan surah Al-Fatihah itu tak boleh diselangi dengan zikir-zikir yang tak ada kena-mengena di dalam solat. Membaca Al-Fatihah wajib mualat. Maksud dia kena baca secara berterusan tanpa putus-putus. Jadi kalau dah bersin dan terucap Alhamdulillah, wajib ulang semula bacaan Al-Fatihah daripada awal. Kalau tak ulang balik dan terus sambung macam biasa, solat itu boleh jadi batal. Okey, nanti saya solat balik. Korang tekanlah button follow tu. Jom infak masjid 5 kuadrilion pun tak apa. Tekan link di bio.